Hai Mario. Mario, Zoya. Hey, Mario. Zoya. Kiku. Eh, ikut bobo. Nih. Gendut. Gendut. Hey. Aci gendut. Nih. Ini nih yang paling embel nih, Efrain. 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 Cicak. Efrain gembel. Ini namanya Aci. Hey, Aci gempong. Sini. Sini sayang. Sayang, gendut. Gembulnya. Tak tahu berapa kilo dia. Sana. Nih. Bobo, bobo, bobo. Ini Zoya nih. Zoya. Boboknya hey, Mr. Gembel. Mr. Gembel.